Shalom saudara dan saudari, biarkanlah kita mendekati Tuhan dan menyanyikan lagu Sentuh Hatiku. Dapat ku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh kerana kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa, kami bersyukur Bapa. Tak kira apa jua yang kami alami Bapa, kami bersyukur dan kami mencintainya Bapa, kerana segala sesuatu yang berlaku di atas kami adalah menurut rancangan-Mu sendiri yang begitu luar biasa. Bapa, pada pagi ini Bapa, biarkanlah kami sekali lagi mengalami kasih-Mu yang tidak berkesudahan, seperti air yang mengalir yang tidak pernah berhenti Bapa. Kami bersyukur Bapa, Engkau memegang kami, Engkau memeluk kami, dan Engkau menemani kami pada setiap waktu, setiap saat, di setiap keadaan yang kami hadapi. Ya Bapa, pada pagi ini Bapa, sekali lagi lah Engkau berfirman kepada setiap kami Bapa, kerana firman Tuhan penuh berwibawa, penuh berkuasa, dan boleh merusuk ke dalam tulang kami Bapa. Kami bersyukur dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Biarkanlah kita merenung daripada Mazmur 56 ayat 1 hingga 8. Mazmur 56 ayat 1 hingga 8. Untuk pemimpin choir, menurut lagu, merpati dari daerah jauh yang membisu. Mazmur Daud pada masa orang Filistin menangkap dia di Gad. Kasihanilah aku ya Allah, kerana aku diserang. Musuh-musuhku menganiayai aku sepanjang masa. Sepanjang hari lawanku menyerang aku. Banyak orang yang melawan aku. Ketika aku takut, ya Allah yang Maha Kuasa, aku berharap kepadamu. Aku berpercaya kepada Allah dan aku tidak takut. Aku memuji Dia kerana janjinya. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadapku? Sepanjang hari musuhku menyusahkan aku. Mereka sentiasa berusaha untuk mencelakakan aku. Mereka berkumpul di tempat persembunyian dan mengawasi segala gerak-geriku sambil mencari kesempatan untuk membunuh aku. Hukumlah mereka, ya Allah, kerana kejahatan mereka. Dengan kemurkaan-Mu, binasakanlah mereka. Saudara dan saudari, Mazmur pada hari ini sekali lagi saudara dan saudari adalah permohonan Daud pada waktu kesusahan, pada waktu beliau dikepung oleh musuh dan ingin ditangkap di Gad, saudara dan saudari.
Sewaktu dia menghadapi masalah, hari ini kita menumpu kepada bagaimana cara dia mengatasi ataupun berhadapan dengan masalah itu. Saudara dan saudari, ayat 2, dia mula berdoa kepada Allah. Dia kata, kasihanilah aku ya Allah, kerana aku diserang. Musuh-musuhku menganiayai aku sepanjang masa. Sepanjang hari, lawanku menyerang aku. Banyak orang yang melawan aku. Nah, saudara-saudara, di sini Daud melalui doa dia memberitahu Allah bagaimana situasi, bagaimana keadaan sekarang, ya, di mana dia dikepung oleh musuh dan dia diserang oleh musuh-musuhnya dan dianiayai oleh musuhnya sepanjang masa. Jadi saudara-saudara, itu sudah banyak kita lihat. Tapi hari ini kita lihat apa lagi seterusnya. Dia kata ayat keempat, ketika aku takut. Ya, saya nampak mereka yang begitu banyak, begitu lihai, begitu kuat, begitu hebat dan begitu ingin membunuh saya. Saya sangat takut, dia kata. Tapi ketika aku takut, apa aku buat? Dia kata, ya Allah yang Maha Kuasa, aku berharap kepadamu. Saudara dan saudari, ketika takut, Daud melakukan dua perkara. Yang pertama, dia berharap kepada Allah. Saudara dan saudari, dia berharap kepada Allah. Kenapa? Kerana Allah itu adalah yang Maha Kuasa. Tiada yang mustahil bagi Allah. Tak kira betapa hebatnya musuh dia, Allah tetap mampu hapuskan mereka, tetap mampu hilangkan mereka, undurkan mereka. Itu yang dia percaya, bahawa tiada yang mustahil. Walaupun bagi manusia, walaupun kita rasa masalah itu sangat besar masalah, hari kali ini sangat bahaya, sangat susah dan tidak mungkin saya dapat mengatasinya. Itu adalah perasaan ataupun itu adalah pandangan di sudut manusia, bahawa kita tidak boleh. Aku nak uliewai, aku tidak mampu, saudara dan saudari. Ya, tetapi bila kita berdoa kepada Allah, dia berharap kepada Allah, Allah itu yang Maha Kuasa. Tiada yang mustahil, tiada yang tidak dapat dilakukan oleh Allah ini. Amin. Saudara dan saudari, kamu percayakah bahawa Allah yang kita percaya itu adalah Allah yang Maha boleh, Maha Kuasa? Apa-apa jua dibawa ke depannya mampu diselesaikan oleh dia. Amin. Siapa-siapa saja musuh yang dibawa kepadanya mampu ditewaskan olehnya. Amin. Termasuk iblis yang begitu lihai pun, dia akan terlantar di depan Tuhan bila dia berjumpa dengan Tuhan. Amin. Saudara dan saudari, ya, kita perlu percaya, kita perlu berharap kepada Allah waktu kita takut. Jadi perkara yang kedua, waktu takut apa dia buat? Selain daripada berharap kepada Allah, dia kata ayat 5, aku percaya kepada Allah. Saudara dan saudari, selain daripada kita berharap, ya, kita memang berharap, tapi lepas berharap, kita juga harus percaya sepenuhnya kepada dia. Kenapa kita harus percaya sepenuhnya kepada dia? Kerana dia Allah kita. Saudara dan saudari, dia Allah kita dan kita umatnya. Bermaksud kita begitu rapat dengan Allah, saudara dan saudari. Kita mempunyai hubungan yang tidak dapat dipisahkan. Dia Allah kita, kita adalah umatnya, milikkannya. Kalau kita yang bersengsara, sebenarnya Allah juga rasa bersengsara itu. Kalau kita yang duka cita, Allah juga akan rasa duka cita itu, saudara dan saudari. Itulah kerana dia Allah kita, dia pasti tidak mungkin melihat kita mati. Pasti tidak mungkin membiarkan kita terus menerus untuk menderita. Amin. Jadi saudara dan saudari, kita perlu percaya bahawa dia ini Allah kita. Dia tidak pedulikan kita. Dia pasti akan pedulikan setiap individu kita. Walaupun kita ramai, tapi bagi dia setiap individu ini begitu baik, begitu penting, begitu dikasihinya, saudara dan saudari. Itulah Daud kata ketika takut, dia berharap kepada Allah, dia percaya kepada Allah. Saudara dan saudari, setelah dia melakukan dua perkara ini, apa terjadi? Ayat seterusnya, ayat 5b, dia kata, dan aku tidak takut, aku memuji dia kerana janjinya. Saudara dan saudari, Daud kata, saya tidak takut. Adakah betul-betul Daud tidak takut? Saudara dan saudari, adakah kamu takut kepada apa-apa? Adakah kita menjadi Kristian, kita akan menjadi takut ataupun tidak akan takut lagi? Tidak, saudara dan saudari. Kita sebenarnya juga akan tetap takut. Walaupun kita nampak masalah yang tidak dapat dikawal, seperti cuaca yang tidak dapat dikawal, kita takut. Seperti ombak yang tidak dapat dikawal, kita takut. Seperti COVID-19 yang tidak dapat dikawal, kita takut. Seperti apa lagi? Seperti orang yang jahat itu yang tidak dapat kita uruskan ataupun kita kawalkan, kita takut, saudara dan saudari. Ataupun tempat yang gelap, tempat yang sunyi, yang tidak kelihatan, kita tidak dapat menguasainya, kita akan takut.
Ya, secara semula jadi, bila kita berhadapan dengan keadaan yang di luar jangkaan, di luar kawalan, di luar penguasaan kita, kita pasti akan takut dan akan takut lagi, saudara dan saudari. Daud, bila dia berhadapan dengan musuh-musuh di Gad, dia memang takut. Tapi kenapa dia kata, aku tidak takut? Tadi kata, ketika aku takut. Tapi sekarang kata, aku tidak takut. Ini kerana dia sudah mencari satu penawar untuk ketakutannya. Tadi dia kata takut. Bila dia takut, dia berharap kepada Allah, dia percaya kepada Allah. Bila dia buat dua perkara ini, barulah dia tidak takut. Saudara dan saudari, memang kita akan takut. Itulah dalam Alkitab. Tuhan sangat memahami kita. Setiap dalam Alkitab muncul 366 kali perkataan "Anak takut", "Jangan takut". Maksudnya tiap-tiap hari Tuhan memberi satu piu panado kepada kita. Tiap-tiap hari dia tahu kita takut, jadi hari ini dia bagi panado. Jangan takut, why? Esok dia bagi lagi panado. Jangan takut, why? Saudara-saudari, hari-hari Tuhan bercakap dengan kita, jangan takut. Mengulangi janjian dengan kita, jangan takut. Kerana dia tahu tiap-tiap hari kita akan takut. Tapi saudara-saudari, yang penting kita cari penawar. Bila kita takut, dua perkara. Apa dia? Berharap kepada Allah dan apa lagi? Percaya kepada Allah. Saudara dan saudari, saya masih ingat satu pengalaman yang paling saya takut-takutkan dalam seumur hidup saya. Hampir mati waktu itu, saudara dan saudari. Iaitu waktu saya belajar di MTS pada suatu cuti panjang hujung tahun. Ya, saya dan rakan-rakan sekelas telah pun ada temu janji pergi ke Kuching. Dan kami akan naik speedboat untuk pergi ke Pulau Bako, saudara dan saudari. Nah, pada waktu itu semua ramalan cuaca kata jangan keluar laut kerana angin kencang, ombak kuat dan semua kargo yang saya diberitahu bahawa semua company kargo bila kapal mereka keluar, mereka patah balik kerana terlalu tinggi, terlalu besar ombak itu. Jadi saya pun ragu-ragu, saya cakap dengan kawan saya, janganlah kita pergi sana kerana sangat bahaya. Tapi kawan saya ini memang tidak takut mati. Dia kata, "Anak takut." Dia kata, "Nak dengan awak." "Tidak apa," dia kata. "Saya sudah tanya, memang boleh," dia kata. Mau tak mau. Jadi saya pun turun bersama dengan mereka ke dalam speedboat. Dan kami keluar dari tebing itu, pergi menuju ke arah laut. Bila kami keluar dari sungai itu, masuk ke laut, wow, baru saya perasan sangat goyang-goyang speedboat saya. Kenapa? Kerana ombak itu terlalu besar. Dan saya nampak itu pemandu speedboat memecut dengan kuat, memecut dengan cepat kerana dia ingin bertanding dengan arah ombak itu. Bertanding dengan kekuatan ombak itu. Semakin kuat ombak itu, semakin laju dia bawa, saudara dan saudari. Wow, bila dia bawa laju, kami di dalam itu goyang-goyang, saudara dan saudari. Dan awal pada waktu itu saya rasa sangat takut. Parailah kali ini, saya kata, ayo menyesal. Kalau saya tahu awak-awak macam ni, saya tidak akan turun. Dan dalam perasaan hati saya kata, saya seumpama menggadaikan nyawa saya, menjudi dan menggadaikan nyawa saya kali ini. Habislah. Kalau kali ini saya tidak dapat balik apa yang berlaku kepada ibu bapa saya, apa berlaku kepada adik-beradik saya, saudara dan saudari. Saya masih belum kahwin lagi, masih belum jadi pastor lagi, baru sahaja belajar di seminari, saudara dan saudari. Itu semua perasaan yang takut dan saya tidak dapat buka mata. Kerana bila saya buka mata, saya memang takut lagi kerana nampak ombak itu yang begitu tinggi, begitu rapat, begitu tinggi dan datang melanda kami, bapa dan saudara dan saudari. Waktu itu, saudara dan saudari, sangat takut. Dan apa yang saya boleh buat? Saya memegang 12 speedboat itu. Saya memegang dan saya berdoa kuat. Oh Tuhan, ampunilah saya Tuhan. Selamatkanlah saya Tuhan. Kasihanilah saya Tuhan. Memang kali ini matilah kami Bapa. Saya berdoa Bapa, saya untuk berkati kami, selamatkan kami. Saya ulang. Saya berdoa tanpa berhenti-henti, saudara dan saudari, sehinggalah kami berjaya sampai di Pulau Bako dengan selamatnya, saudara dan saudari. Wow, saudara dan saudari, sepanjang jalan itu, sepanjang perjalanan itu, betul-betul sangat takut. Walaupun dia hanya 20 minit ataupun 30 minit, tapi sangat takut seumpama saya telah masuk ke neraka. Sangat takut, saudara dan saudari. Tetapi apa yang menghiburkan saya, iaitu saya berdoa kuat-kuat dengan Tuhan, tidak berhenti-henti. Dan Tuhan sesekali menghiburkan saya, sesekali memberi harapan kepada saya. Saudara dan saudari, itulah maksud saya. Waktu kita takut, jangan lupakan Allah. Waktu kita takut,
the first person, orang pertama yang harus kita cari adalah Allah. Bukan YB, bukan orang lain, tetapi cari Allah, saudara dan saudari. Bila kita cari Allah, kita berharap kepada Allah, kita percaya kepada Allah, dan kita akan diselamatkan, kita akan dihiburkan, ditenangkan hati. Amin. Saudara dan saudari, inilah yang dilakukan oleh Daud. Bila dia takut, dia berharap kepada Allah, dia percaya kepada Allah. Dan ayat 5b kata, apakah yang dapat dilakukan manusia terhadapku? Bila saya berharap, bila saya percaya kepada Allah, tiada sesiapa pun yang boleh menawan saya. Itu doa daripada Daud. Ya, saudara dan saudari, saya tidak tahu apa masalah yang kamu hadapi hari ini. Saya tidak tahu apa yang kamu takutkan. Apa yang kamu nangis-nangiskan, saudara dan saudari. Tetapi saya tahu satu kenyataan, yaitu tak kira betapa besar masalah kamu, tetap kamu boleh cari Tuhan ini. Kerana Dia Maha Kuasa, kerana Dia Allah kamu. Berharaplah kepada Dia, percayalah kepada Dia, dan kamu akan ditenangkan hatimu. Amin. Saudara dan saudari. Dan seterusnya, ayat 6 sampai ayat 10. Ayat 6 sampai ayat 8. Dia teruskan menceritakan betapa jahatnya musuh itu. Dia kata, sepanjang hari musuhku menyusahkan aku. Mereka sentiasa berusaha untuk mencelakakan aku. Mereka berkumpul di tempat persembunyian dan mengawasi segala gerak-geriku sambil mencari kesempatan untuk membunuh aku. Dan ayat 8, setelah dia memberitahu Allah segala kejahatan musuhnya, ayat 8 dia kata apa? Hukumlah mereka, ya Allah, kerana kejahatan mereka dengan kemurkaanmu. Binasakanlah mereka. Nah, saudara dan saudari, yang penting, bila dia luahkan, bila dia beritahu Tuhan segala kejahatan musuhnya, apa dia kata? Nah, sekarang saya sudah beritahu kamu, oh Allah, sekarang saya serahkan kepada kamu, dan sekarang saya wait and see, tunggu dan lihat apa yang akan kamu lakukan. Hukumkanlah mereka dan binasakanlah mereka. Nah, ini bermaksud setelah dia berdoa meluahkan kepada Allah, dia serahkan musuh, dia serahkan kesulitan, dia serahkan masalah itu kepada Allah. Dan dia tidak akan khawatir lagi. Dia tidak akan uruskan lagi. Kerana sudah hand over. Sudah serahkan kepada Allah. Saudara dan saudari, ini betul-betul mengingatkan kita. Waktu kita datang berharap kepada Tuhan, percaya kepada Tuhan, kita berdoa kepada Tuhan, saudara dan saudari, yang pasti akhirnya di penghujung doa kita, haruslah kita serahkan segala kekhawatiran kepada Tuhan, seperti mana yang dikatakan oleh 1 Petrus, saudara dan saudari. 1 Petrus bab 5 ayat 7. 1 Petrus bab 5 ayat 7 mengatakan bahawa serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada Allah, saudara dan saudari. Ya, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada Allah. Apa maksud serahkan? Serahkan di sini dalam bahasa Yunani, serahkan di sini bermaksud seperti kapal yang membawa kargo yang berat sampai ke pelabuhan, dia perlu turunkan kargo itu ke atas pelabuhan, dan kapal yang begitu tenggelam akan terapung pula. Begitu berat tadi, sekarang akan menjadi ringan. Bermaksud kita hand over, serahkan, turunkan beban kita. Saudara dan saudari, ramai di antara kita, bila kita datang mencari Tuhan, kita angkat, bawa itu beras yang 10 kilo itu sangat berat. Kita bawa dan kita tunjuk di depan Tuhan. Nah Tuhan, begitu beratnya bebanku sekarang. Begitu besarnya masalah kamu sekarang. Tolonglah aku Bapa. Bantulah aku Bapa. Dan lepas doa, kita simpan balik beras 10 kilo di atas bahu. Dan kita angkat lagi beban berat itu balik ke rumah. Betulkah saudara-saudari? Ya, banyak di antara kita, lepas doa, kita masih pegang, masih pikul lagi masalah kita, masih pikul lagi ketakutan kita. Kita tidak serahkan, hand over, turunkan beras kita kepada Allah. Jadi saudara-saudari, hari ini apa yang kita perlu belajar daripada Daud, bukan saja kita datang berdoa, berharap kepada Dia, percaya kepadanya. Yang penting akhir sekali, kita serahkan semua musuh, serahkan semua kekhawatiran kepada Allah, dan jangan kita pikul lagi. Sangat berat, sangat susah. Tak perlu kita yang pikul, biar Allah yang pikul. Amin. Saudara dan saudari, jadi hari ini saya harap Mazmur daripada Daud ini sekali lagi memberi penghiburan, pengharapan, dan juga nasihat yang baik kepada kita. Mari kita doa.
Ialah Bapa kami di surga. Kami tahu, kami pasti akan dilanda betapa ataupun pelbagai jenis kesulitan, betapa ramai musuh sepanjang hidup kami. Tapi Bapa, kami bersyukur kerana melalui Mazmur Daud, kami belajar untuk berharap kepada Tuhan dan juga percaya kepada Engkau. Kerana Engkaulah Allah yang Maha Kuasa. Dan kami bersyukur Bapa, kerana Engkau tetap akan pegang janji membantu kami untuk tidak takut lagi. Bapa, kami berdoa supaya kami boleh serahkan segala kekhawatiran kepadamu. Supaya lepas kami doa, kami betul-betul percaya sepenuhnya dan kami sanggup menurunkan beban daripada diri sendiri untuk diserahkan kepada Engkau. Dan kami yakin Engkau akan pikul untuk kami, Engkau akan selesaikan untuk kami. Bapa, berkatilah setiap orang yang mendengarkan firman Tuhan pada pagi ini. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan berkati.